Assalamualaikum, salam sejahtera. Persidangan Dewan Rakyat untuk mesyuarat ketiga penggal kedua masuk hari kedua. Dewan Rakyat yang bermula semalam akan berlangsung sehingga 5 Disember, manakala Dewan Negara pula akan bermula pada 9 Disember sehingga 19 Disember. Pada sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan semalam, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mendahului menjawab dua soalan. Dewan dimaklumkan kegagalan dasar ekonomi baharu ataupun DEB dan juga wawasan 2020 adalah disebabkan kesalahan dan juga kesilapan yang dilakukan oleh pihak dahulu. Namun tegas Tun Dr. Mahathir Mohamad, perkara tersebut tidak akan berulang menerusi wawasan kemakmuran bersama 2021-2030 yang dilancarkan baru-baru ini. Tun Dr. Mahathir Mohamad menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Setiawangsa Nik Nazmi Nik Ahmad di waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan. Tambah Perdana Menteri, dasar ekonomi baharu dan juga wawasan 2020 juga kegagalannya turut berpunca daripada pelaksanaan dasar yang tidak sesuai dengan matlamat asal wawasan 2020 oleh kerajaan ketika pentadbiran Perdana Menteri yang kelima dan juga keenam. Bagaimanapun, beliau tidak menafikan ada pencapaian dalam bidang-bidang tertentu, iaitu dengan penambahan golongan profesional. Ketika sesi pertanya-pertanya jawab lisan, Tun Dr. Mahathir turut menjelaskan kerajaan juga berhasrat untuk mewujudkan bumi putera baharu yang berpegang teguh kepada nilai moral yang tinggi. Antaranya adalah berintegriti, rajin berusaha dan juga bermaruah. Mengulas mengenai belanjawan 2020 yang dijangka akan dibentangkan pada Jumaat ini, beliau memberi jaminan agihan peruntukan akan tertumpu kepada negeri-negeri yang dikategorikan sebagai miskin. Ia selari komitmen kerajaan untuk mengurangkan jurang pendapatan isi rumah dan juga pembangunan antarwilayah. Tun Dr. Mahathir sebelum ini pernah memaklumkan, kalau kita masih ingat lagi, tiga negeri katanya dikategorikan sebagai miskin, iaitu Kedah, Kelantan dan juga Perlis. Mengulas mengenai isu kemiskinan pula, Tun Dr. Mahathir memaklumkan kajian semula terhadap pendapatan garis kemiskinan ataupun PJK Nasional telah mula dilaksanakan kerajaan pada Mac lalu. Beliau berkata semakan itu bertujuan untuk memberi gambaran sebenar berkenaan dengan isu kemiskinan di Malaysia. Katanya, meski data tinjauan isi rumah HIS yang dikenal sebelum ini masih relevan, namun itu tidak, namun untuk perangkat mikro, perangkaan HIS perlu digunakan cara berhati-hati. Baik, hari ini seperti biasa setiap Selasa akan dimulakan dengan waktu pertanyaan-pertanyaan menteri MQT. Hala tuju kerajaan mengenai cadangan pelaksanaan semula sistem pencukaian GST antara tumpuan utama persidangan Dewan Rakyat. Itu soalan pertama yang diajukan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Selain anda boleh ikuti kami menerusi TV1, anda boleh juga ikuti kami secara dalam talian menerusi informasi yang tertera di kaca TV anda. Baik, soalan kedua pula akan diajukan oleh Wakil Lembah Pantai kepada Menteri Luar Negeri. Kesemuanya kita terus saja ke Dewan Rakyat. Sistem percukaian GST sekiranya ia dikehendaki oleh rakyat, terdapat luahan sentimen yang berbeza di kalangan masyarakat. Memandangkan terdapat yang menyokong sepenuhnya dan cadangan tersebut dan juga segolongan besar yang menolaknya, apakah hala tuju lanjut kerajaan berkenaan isu ini? Terima kasih. Silakan, Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, seperti mana Ahli Yang Berhormat sedia maklum, ketika Kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih pentadbiran Putrajaya selepas memenangi pilihan raya ke-14 pada Mei 2018 tahun lalu, kerajaan yakin dengan keupayaan untuk membina semula negara ke arah Malaysia baru berteraskan prinsip keadilan, tadbir urus yang baik, berintegriti dan kedaulatan undang-undang. Kerajaan terdahulu telah memperkenalkan Goods and Services Tax, namun pelaksanaan GST didapati telah membebankan orang ramai serta pembayar cukai, terutamanya akibat dari kelewatan dalam mendapatkan bayaran balik kredit cukai input yang menjadi kos kepada perniagaan. Pelaksanaan cukai jualan dan cukai perkhidmatan ataupun SST adalah bagi menggantikan GST. Berhubung dengan cadangan pelaksanaan semula GST, didapati hanya memerlukan kajian yang lebih lanjut. Penelitian perlu dibuat terutamanya ke atas impak
kesan kenaikan harga kepada pengguna, kadar inflasi dan pertambahan kos pematuhan kepada peniaga kerana terdapat keperluan untuk mengubah sistem perkomputeran dan latihan semula kepada kaki tangan di samping bayaran balik cukai. Perubahan sistem percukaian tidak wajar dibuat terlalu kerap kerana ia akan mengurangkan keyakinan pelabur dan memberi imej yang kurang baik. Kerajaan pada masa ini sedang menjalankan proses penambahbaikan bagi memantapkan lagi pelaksanaan cukai jualan dan cukai perkhidmatan SST. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Soalan tambahan pertama, Yang Berhormat Kalabakan, silakan. Terima kasih, Yang Berhormat Tun. Kalau dengan jawapan itu, kita tidak perlukanlah sahabat kita dari sebelah yang menawarkan dirinya menjadi konsultan percuma untuk GST. Kita mengharapkan konsistensi yang dengan agenda-agenda pembaikan negara yang sedang dilaksanakan dan bakal dilaksanakan seperti agenda kemakmuran bersama. Sabah amat mengharapkan kebersamaan agenda-agenda baik negara sampai ke Sabah. Soalan saya, rakyat di bawah memerlukan jaminan dari kerajaan untuk meneruskan urus tadbir negara dengan baik dan berkesan. Kita telah nampak sedikit sebanyak kesannya. Itu saja. Terima kasih. Silakan, Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, sebuah kerajaan perlu mengenalkan cukai untuk mengumpul dana yang diperlukan untuk pentadbiran negara. Banyak jenis cukai yang diperkenalkan. Cukai GST ini diperkenalkan dahulu dan kita dengar banyak rintihan daripada rakyat kerana kerap kali mereka membayar cukai dua kali dan kadang-kadang menunggu reimbursement tak sampai-sampai. Sebab itulah kita berpendapat bahawa kita perlu kembalikan balik SST, cukai jualan. Dan ini sedang berjalan dengan baik dan kita perlu memperbaiki lagi pelaksanaan cukai yang baru ini. Sebab itu kita tidak ada sebabnya yang kita akan kembali kepada cukai yang ditolak oleh rakyat dahulu. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Ya. Soalan tambahan kedua, silakan. Pemengkrian. Pasir Putih. Pemengkrian. Pontian dululah. Ya, okay. Terima kasih, Tuan Sri Speaker. Tadi yang Amat Berhormat Langkawi ada menyebut tentang inflasi. Saya ingin maklumkan bahawa data Bank Negara menyebut inflasi pada 2014 sebelum GST dilaksanakan 3.2%. Tetapi apabila GST dilaksanakan, kadar inflasi turun kepada 2.1% pada 2015 dan kekal rendah pada 2.1% pada 2016. Kemudian 223 barang turun harga kerana GST dijawab oleh KPDN KK dalam dewan ini. Ya, dalam dewan kita tak boleh bohong dalam jawapan. Jadi apa yang saya sebut GST boleh menurunkan harga barang itu adalah benar. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, GST ini dilaksana oleh 170 daripada 194 negara dalam dunia, iaitu 88% daripada negara dalam dunia. Yang Amat Berhormat suka pergi ke Jepun, saya juga suka negara Jepun. Ya. Jepun ada GST, Yang Amat Berhormat. Dan the black economy di Malaysia 30 bilion. Kerana kita laksana GST, the black economy, ekonomi hitam itu turun daripada 20 bilion kepada 10 bilion. Jadi itulah kenapa kita perlu laksanakan GST. Lambat bayar ITC itu, input tax credit itu boleh diperbaiki. Soalan, Yang Berhormat. Terima kasih. Itu pandangan saya, Yang Berhormat. Tak ada soalan. Kita sampai kalau crowd kemukakan soalan, silakan. Terima kasih Tan Sri. Akhirnya dapat juga kerana Pontian dia bagi cadangan je. GST telah ditukar kepada SST pada 1 September 2018.
dan kerajaan mensasarkan pada tahun 2019 22 bilion. Dan Timbalan Menteri Kewangan mengakui bahawa terdapat shortfall apabila GST dimansuhkan dan dilaksanakan SST sejumlah 20 bilion. Jadi bagaimanakah kerajaan untuk menampung shortfall 20 bilion ini dan adakah dasar-dasar ekonomi dan juga dasar-dasar penjimatan kerajaan sekarang dapat mengembalikan shortfall 20 bilion tersebut? Terima kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sila Yang Amat Berhormat. Kerajaan yang terdahulu mendapat nikmat daripada nasihat konsultan yang tidak bertauliah. Sebab itu mereka memperkenalkan GST. Memang kita dapati shortfall dalam kutipan cukai di bawah SST. Tetapi shortfall ini bukan kerana SST itu silap, tetapi memang pun apabila sesuatu cukai diperkenalkan, pada mulanya kutipan cukai itu selalu mengalami shortfall kerana adjustment yang perlu dibuat oleh pegawai dan juga mereka yang membayar cukai itu. Tetapi saya yakin dalam tahun-tahun yang akan datang ini, SST akan melebihi kutipan daripada GST. Terima kasih kerana offer nak jadi konsultan. Maka rosaklah kerajaan kalau konsultan. Ya Muhammad, kalau kembalikan GST, bahawa ada nasihat yang tak betul di kalangan pihak kerajaan, Ya Muhammad Perdana Menteri. Saya percaya rakyat akan nakkan kembali pada GST kerana terdapat cawapan dan ekonomi yang merudum sekarang ini. Silakan tambahan belah sini. Kangah, silakan. Kangah bangun dulu. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya percaya sokong GST. Saya percaya GST diperkenalkan sebenarnya bukan untuk menurunkan harga barang. Objektif percukaian ialah untuk memenuhi keperluan belanjawan negara. Dan Bank Negara Malaysia sendiri menyatakan pada tahun-tahun awal kenaikan memang berpunca oleh GST dan kemudian kenaikan dah diserap dan berpunca daripada kenaikan harga minyak. Itu pun tuan kena baca laporan Bank Negara. Cuma soalan saya ialah GST ini tujuan diperkenalkan antara lain ialah untuk menghalang pelarian cukai. Jadi kalau boleh minta Yang Berhormat Perdana Menteri jelaskan bagaimanakah SST dapat menampung objektif tersebut. Sebenarnya tidak berlaku halangan terhadap pelarian cukai. Apa yang berlaku ialah kerap kali di bawah GST ini cukai dikenakan dua kali kepada sesuatu transaksi yang dilakukan. Ini yang menyebabkan rakyat dan peniaga terutamanya berasa tidak senang dengan cukai GST. Sebaliknya, cukai SST ini sudah lama diperkenalkan dan tidak ada masalah yang dihadapi. Sebab itulah kita menolak GST dan memperkenalkan balik SST. Dan saya yakin apabila dianya diurus dengan baik, kita akan dapat pulangan cukai yang lebih tinggi daripada GST. Terima kasih Yang Amat Berhormat. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Lembah Pantai. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya ingin mohon Menteri Luar Negeri menyatakan pendirian Malaysia terhadap kempen boikot Malaysia yang dilancarkan oleh rakyat India di laman sosial Twitter sebagai respon kepada ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu baru-baru ini. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Pada 27 hari bulan September yang lalu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah menyampaikan ucapan beliau di sesi ke-74 Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ucapan beliau menyentuh pelbagai isu kemanusiaan dan bolehlah saya laporkan kepada Dewan Yang Mulia ini, beliau antara yang paling lantang menyuarakan isu Jammu Kashmir di dalam Dewan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Dan mungkin kerana kelantangan itulah,
timbul kempen hashtag boycott Malaysia yang dilancarkan oleh beberapa pihak di India menerusi media sosial Twitter. Tuan Yang di-Pertua, izinkan saya memberikan sedikit latar belakang kepada isu yang dibangkitkan oleh Perdana Menteri. Pada tahun 1948, Majlis Keselamatan PBB telah menggesa agar satu ketentuan suara atau dengan izin plebiscite untuk menentukan status Kashmir. Walau bagaimanapun, gesaan PBB tersebut sehingga kini tidak dilaksanakan. Resolusi 47 tahun 1948 yang dimaksudkan itu telah mengarahkan Suruhanjaya dengan 5 anggota iaitu Argentina, Belgium, Colombia, Czechoslovakia dan Amerika Syarikat membantu India dan Pakistan untuk memulihkan keamanan di Kashmir serta mengadakan plebiscite untuk rakyat Kashmir menentukan sendiri status mereka, kedudukan mereka dan masa depan mereka. Pada 4 Ogos 2009, India telah meminda perkara 370 dalam Perlembagaan India yang berkaitan dengan status khas Jammu dan Kashmir. Artikel ini membenarkan Jammu dan Kashmir mempunyai perlembagaan yang berasingan, bendera negara dan otonomi terhadap pentadbiran dalaman negara. Kerajaan India membatalkan status istimewa ini bersama-sama dengan artikel 35A yang menyatakan bahawa penduduk Jammu dan Kashmir tertakluk kepada undang-undang yang berasingan termasuk yang berkaitan dengan kewarganegaraan, pemilikan harta benda dan hak asasi. Dengan pemansuhan tersebut, Jammu dan Kashmir tidak lagi akan menikmati status khas yang pada asalnya dipersetujui sebagai sebahagian dari perjanjian untuk menyertai India. Sebagai wilayah kesatuan baru, Jammu dan Kashmir akan tertakluk kepada Perlembagaan India sepenuhnya termasuk Akta Maklumat dan Akta Pendidikan. Di samping itu, warga negara India kini boleh membeli harta di Jammu dan Kashmir, bekerja, menikmati beasiswa dan faedah kerajaan yang lain. Ini yang kemudiannya mungkin seperti saya katakan tadi menyebabkan ada gerakan untuk memboikot Malaysia melalui Twitter, tetapi kita telah menganalisanya. Saya yakin boikot itu semakin sebenarnya semakin dah menurun, boleh kata dah tak ada dah pada hari ini. Saya yakin ia tidak menjejaskan kedudukan Malaysia di persada antarabangsa. Saya juga yakin ia tidak menjejaskan hubungan bilateral antara Malaysia dan India. Terima kasih. Terima kasih, Muhammad. Silakan soalan tambahan pertama. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Memandangkan kalau kita lihat India merupakan rakan dagang Malaysia yang ke-10 terbesar, di mana kita bagi tahun 2020 mengharapkan 728,000 pelancong datang dari India dan target ataupun sasaran dagang antara dua negara dijangka mencecah $15 bilion. Pada masa yang sama, saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, pada ketika kita melihat kerangka dasar luar negara, bagaimanakah kita boleh mengimbang di antara kelantangan kita bersuara tentang isu hak asasi serta mengharapkan perdagangan tidak terjejas, kerana bukan sahaja isu India tetapi banyak negara-negara di rantau Asia Tenggara sebagai contoh pun mungkin kita akan sentuh. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Dasar luar Malaysia adalah dasar luar yang berkecuali. Kita ingin berkawan dan berdagang dengan semua negara kecuali Israel. Dan kita tidak campur tangan dalam hal ehwal dalaman sesebuah negara. Tetapi dalam hal-hal tertentu, kita harus membuat keputusan. Sebagai contoh yang selalu diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, suatu ketika dulu, 2 juta rakyat Kemboja dibunuh, berlaku genosid dan dunia senyap, tak berbuat apa-apa. Kerana itu dalam isu Rohingya, kita bersuara lantang dan kita memainkan peranan yang proaktif dan khusus, membantu dan sebagainya. Begitu juga dalam isu Kashmir. Sementara kita menjaga kepentingan hubungan bilateral dari segi politik, ekonomi dan sosio-budaya antara Malaysia dan India, tetapi takkanlah kerana hubungan diplomasi perlu dijaga sehingga kita tidak mengambil apa-apa peranan
seandainya berlaku sesuatu yang menggugat, sesuatu yang menusuk kalbu. Dan ini bukan sahaja soal umat Islam, tetapi golongan mustada'afin dengan izin, golongan yang tertindas, the oppressed dengan izin, kita harus bersuara. Cuma kaedah kita bersuara itu haruslah bijaksana. Ada waktunya kita mengamalkan dengan izin full-fledged megaphone diplomacy, seperti dalam isu Palestin dan dalam isu Rohingya. Ada waktunya kita menggunakan strategi yang sedikit berbeza. Namun demikian, Malaysia dalam kerangka dasar luar yang diumumkan dan kita edarkan kepada ahli-ahli Yang Berhormat pada hari ini, yang telah dilancarkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri pada 18 September yang lalu, kita jelas mengatakan bahawa kita ingin memainkan peranan yang lebih proaktif dalam isu-isu antarabangsa, termasuk yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat Lembah Pantai pada hari ini. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan yang kedua. Tengganu. Silakan. Gulakan Kuala Tengganu. Silakan. Ya. Terlebih dahulu, saya ingin memaklumkan kita baru-baru ini telah ada delegasi daripada Parlimen Kuala Terengganu, daripada Parlimen Malaysia yang diketuai oleh Speaker Tan Sri, yang telah bertemu dengan apa ni Perdana Presiden dan juga Perdana Menteri Pakistan. Dan saya ingin mengucapkan tahniah kepada Tan Sri, Speaker, di atas apa ni kejayaan apa ni ke sana, dan juga ingin memaklumkan appreciation yang telah diberikan oleh kepimpinan di Pakistan terhadap apa ni pendirian Malaysia, khususnya apa ni Perdana Menteri, di dalam isu Jammu Kashmir ini. Soalan saya, apa ni sekarang sedang berlaku apa ni curfew, perintah berkurung yang begitu menjejaskan kehidupan di Jammu dan Kashmir, apakah langkah terdekat yang boleh kita ambil untuk membantu kedudukan ini, sama ada di pihak apa ni Kementerian Luar? Terima kasih. Silakan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat, dah preempt soalan Yang Berhormat Marang. Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri bercakap telefon dengan Perdana Menteri Pakistan pada 5 Ogos. Perdana Menteri Pakistan menelefon Perdana Menteri Malaysia dan menerangkan peristiwa yang baru berlaku sehari sebelum itu. Dan Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri memberi nasihat kepada Perdana Menteri Pakistan supaya kita sentiasa mengikut rule of law, supaya kita patuh kepada resolusi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Pada 6 September, dalam pertemuan antara Perdana Menteri Malaysia dengan Perdana Menteri India di Vladivostok, di sela-sela Eastern Economic Forum di sana, Perdana Menteri Malaysia telah juga menyampaikan nasihat supaya Perdana Menteri India di samping mematuhi resolusi PBB berunding dengan Perdana Menteri Pakistan. Itulah ayat yang diulangi oleh Perdana Menteri Malaysia dalam ucapannya di PBB pada 27 hari bulan Disember. Kita memantau dengan rapat apa yang sedang berlaku di sana. Ini yang saya maksudkan Tuan Yang Dipertua di awal tadi mengatakan bahawa dalam hal tertentu memang ada perkara yang kita boleh lakukan dengan begitu lantang, dengan begitu nyata. Tetapi apabila sampai kepada perkara-perkara yang sangat delicate dengan izin, yang sedang berlaku betul-betul in situ dan pada waktu ini, kita ada perkara yang boleh kita buat dan ada perkara yang kita tak boleh lakukan. Kerana ia berlaku betul-betul di suatu tempat yang Malaysia secara rasmi tak ada akses, melainkan kita sentiasa berhubung dengan kedua-dua pihak untuk mengelakkan daripada perkara yang sedang berlaku itu menjadi lebih, orang kata, lebih serius atau lebih merosakkan keadaan. Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Kalau ada soalan tambahan lagi? Malangnya Hulu Langat. Mungkin ringkas. Baik. Ringkas. Terima kasih, Tan Sri. Kalau kita lihat kerangka dasar luar Malaysia baru,
Malaysia meneruskan dasar asing yang bebas, berprinsip dan pragmatik berasaskan nilai-nilai keamanan, kemanusiaan, keadilan dan kesaksamaan. Dalam isu Kashmir, isu Palestin, isu Rohingya, saya yakin bahawa kita tahu bahawa ini bukan isu agama. Tetapi sejauh mana Kementerian Luar dan juga Kementerian Penerangan dan Multimedia memainkan peranan, menerangkan kepada rakyat bahawa isu ini bukan isu agama. Kerana saya takut rakyat Malaysia akan merasakan bila kita menyokong mana-mana negara tersebut, kita akan dianggap rasis kerana kita memperjuangkan Islam dan akhirnya kita tidak melihat, mempamerkan yang kita benar-benar memperjuangkan hak asasi manusia. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Dalam ucapan sulung Perdana Menteri ketujuh di PBB pada tarikh yang sama tahun lalu, perkara ini disebutkan dengan jelas bahawa Malaysia akan bersuara lantang dalam isu-isu antarabangsa tanpa mengira latar belakang agama dan sebagainya. Dan saya fikir dalam isu Kashmir, sebagaimana dalam isu Palestin, rakyat Malaysia cukup bijaksana untuk memahami bahawa pendirian kita ini bukan kerana mereka umat Islam semata-mata, tetapi kerana mereka adalah golongan yang tertindas. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Tuan Su Keong Siong. Silakan. Terima kasih, Tan Sri, Datuk Tuan-Pertua. Kampang minta Menteri Industri Utama menyatakan status kemajuan industri buluh dan apakah langkah kementerian untuk memaju dan membangunkan industri buluh di negara ini, termasuk untuk merubuk pasaran ekspor global yang dianggarkan berjumlah lebih daripada ringgit Malaysia 25 bilion ringgit. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tan Sri Speaker dan juga Yang Berhormat Kampar. Tan Sri Speaker, secara umumnya sumbangan ekonomi industri buluh Malaysia adalah masih kecil jika dilihat dari segi nilai ekspor sekitar RM9.9 juta. Manakala import buluh bernilai RM96 juta. Dan kalau kita lihat saiz pasaran buluh global, ia adalah berjumlah US$68.8 bilion pada tahun 2018. Kebanyakan produk buluh yang dihasilkan di Malaysia masih di tahap produk asas disebabkan kekurangan buluh yang berkualiti. Bagaimanapun, di sebalik status ini, kesedaran dan minat usahawan serta masyarakat tentang kepentingan industri buluh semakin meningkat kerana sifat buluh yang versatile dan pelbagai produk boleh dikembangkan daripada buluh. Bagi memacu pertumbuhan dan pembangunan industri buluh di negara ini, MPI menerusi Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia, MTIB, telah menjalankan pelbagai inisiatif. Antaranya, satu, membangunkan pelan tindakan pembangunan industri buluh negara. Fokus utama pelan tindakan ini memberi tumpuan terhadap aspek bekalan bahan mentah, teknologi dan penghasilan produk bernilai tambah berasaskan buluh. Kedua, peruntukan soft loan bagi penubuhan ladang buluh di bawah program pembangunan ladang hutan PPLH. Langkah ini adalah sebahagian daripada usaha untuk memastikan sumber buluh terus tersedia bagi kegunaan industri. Nombor tiga, MTIB selaku Standard Development Agency giat membangunkan piawaian antarabangsa berkaitan buluh. Sehingga kini sebanyak 3 piawaian berkaitan buluh sedang dibangunkan. Keempat, menjalankan kerjasama R&D dengan Institut Penyelidikan Perhutanan Malaysia, iaitu FRIM, serta beberapa institusi pengajian tinggi awam dan swasta dalam pembangunan produk berasaskan buluh seperti veneer, papan laminasi dan arang. MTIB tengah kerjasama dengan Universiti Tun Hussein Malaysia, UTHM, untuk mengeluarkan fabric tekstil buluh. Yang kelima, menjalankan promosi seperti penganjuran World Bamboo Day dan ASEAN Bamboo Symposium yang telah menarik ramai peserta dari dalam dan luar negara. Pada 5 Ogos tahun ini yang lepas, satu persidangan International Business Conference bertajuk Bamboo as a Driver for Economic Growth Forests Beyond Timber telah dianjurkan oleh Universiti Malaysia Kelantan dan MTIB. Yang keenam, menjalankan siri lawatan teknikal berkaitan industri buluh di negara-negara perindustrian buluh dunia yang maju seperti China, Taiwan, Korea, Jepun, Thailand, Indonesia dan Eropah.
Ketujuh, beberapa infrastruktur dan bangunan ikonik berasaskan buluh juga telah dibina dengan kerjasama kerajaan dan swasta, antaranya seperti Masjid Buluh di Kuala Kangsar dan Kuala Musang, Bamboo Playhouse di Lake Garden Kuala Lumpur serta KL Bamboo Village di Ulu Langat, Selangor. Datuk Yang di-Pertua, Kerajaan Negeri Perak juga telah mengumumkan bahawa negeri tersebut bakal menjadi hub tanaman buluh pertama negara hasil kerjasama dengan MTIB. Ini adalah berita baik kepada industri buluh dan tanya kepada Kerajaan Negeri Perak. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, kementerian saya sedang mengadakan pameran promosi produk berasaskan buluh selama 2 hari, mulai hari ini dan besok di lobi kafe blok utama Parlimen. Saya ingin jemput semua ahli-ahli berhormat untuk melawat dan melihat keunikan dan keberbagaian produk buluh Malaysia seperti basikal, pakaian dan perabot buatan buluh. Kementerian ini berharap dengan usaha-usaha yang berterusan, industri buluh di Malaysia mampu berdaya saing, mampan dan menjana pendapatan baharu kepada negara. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan Yang Berhormat. Ya, terima kasih Tuan Sri Speaker. Terima kasih atas jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri. Soalan tambahan saya adalah, apakah status pelan tindakan pembangunan industri buluh Malaysia tahun 2011 ke 2020 dan perancangan selanjutnya oleh kementerian bagi memastikan kesinambungan terhadap perancangan sebelum ini? Terima kasih Yang Berhormat. Tan Sri Yang di-Pertua, Kementerian melalui Lembaga Penerusian Kayu Malaysia MTIB telah membangunkan pelan khusus bagi industri buluh iaitu Pelan Tindakan Pembangunan Industri Buluh Malaysia 2011 hingga 2020 bersama beberapa pemegang taruh berkaitan industri buluh di Malaysia. Bagi menyokong pelan tersebut, pelbagai program dan aktiviti telah dirancang dan akan dilaksanakan oleh MTIB bagi meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap buluh dan menggalakkan debit industri berkecimpung dalam industri ini. Pelan Tindakan Pembangunan Industri Buluh 2011 hingga 2020 akan berakhir pada tahun depan dan beberapa penambahbaikan ke atas pelan tersebut sedang dan dalam proses kajian dan perancangan untuk menjadikan buluh sebagai alternatif yang berdaya saing. Di antara perkara yang diberi keutamaan ialah merangkumi aspek promosi, rantaian bekalan, pelan pemasaran dan pembangunan modal insan. Industri ini sedang berhadapan dengan kekurangan tenaga kerja mahir. MPI akan mengadakan latihan insentif dan menggalakkan inovasi mekanisasi dalam penghasilan produk berasaskan buluh yang bernilai tambah tinggi seperti perabot dan struktur bangunan. Bagi tujuan penambahbaikan pelan tindakan tersebut, sesi konsultasi dengan semua pihak berkepentingan termasuk pihak industri akan diadakan bagi memastikan semua aspek diambil kira seterusnya digariskan sebagai pelan tindakan seterusnya. Selain itu, antara usaha yang dilaksanakan adalah pembangunan industri buluh secara kluster di mana ianya akan dimulakan dengan penubuhan tapak semayan buluh di Taman Industri Perabot Lahad Ulu Kinta, Perak seluas 1.7 hektar. Pembangunan ini selari dengan Pelan Tindakan Pembangunan Industri Buluh Malaysia yang menggariskan pembangunan industri buluh secara menyeluruh. Selain itu, pembangunan magma tissue culture untuk pengeluaran benih buluh dan penyelidikan bagi penghasilan sumber pokok buluh induk yang berkualiti dengan anggaran pengeluaran sebanyak 100,000 anak benih satu bulan akan dilaksanakan mulai tahun 2020. Peruntukan awal bagi tujuan ini adalah sebanyak RM7 juta. Diharap semua adik-adik berhormat dan kerajaan-kerajaan negeri memberi sokongan padu atas usaha MPI untuk mewujudkan industri baru ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Hormat. Pendang. Pulau Kerai. Pendang, Parik. Pulau Kerai. Pendang, mungkin dulu. Saya berikan peluang kepada Parik. Parik. Silakan, Parik. Terima kasih. Ladies first. Terima kasih. Betul. Silakan, ringkas. Saya nak tanya Menteri, adakah terdapat sebarang program rintis yang telah dilaksanakan oleh Kementerian dalam membangunkan industri buluh di negara? Dan apakah jenama pokok buluh yang digalakkan ditanam khususnya dalam negara kita? Terima kasih. Soalan yang menarik. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat Pentang. Sebenarnya kalau nak tahu Parit. Teringat Kak Pendang ni, Menteri. Parit. Oh, minta maaf. Terima kasih Yang Berhormat Parit. Tentang jenis buluh apa
nanti Yang Berhormat boleh ikut saya pergi ke belakang lobby kafe itu, melihat semua jenis buluh yang kita boleh gunakan untuk buat perabot, basikal dan juga gunakan untuk exhaust pipe pun boleh. Satu lagi Yang Berhormat. Dan juga yang program yang tengah akan dirancang ataupun akan diadakan adalah seperti apa yang sebutkan tadi, itu yang kita nak adakan nursery ya untuk buluh, yang mana Kerajaan Perak telah bersetuju bagi sokongan, di mana kita akan berancang menghasilkan 100,000 pakar ataupun benih buluh untuk tanaman di negara kita. Satu lagi. Baiklah, satu lagi yang rengkah-rengkah. Faham. Sri, satu lagi lah. Kata Perak. Perak akan menjadi hub bagi Johor pula. Silakan Kuala Kangsar. Ingat Kuala Kerai. KK juga tak apa. Terima kasih Tan Sri Speaker. Yang Berhormat Menteri, semestinya import ekspor akan menjadi satu perkara yang besar dalam usaha industri buluh ini nanti. Saya mohon Yang Berhormat Menteri nyatakan negara-negara luar yang telah, yang sudah mengimport buluh keluaran negara, dan apakah industri antarabangsa yang benar-benar memerlukan buluh untuk menggerakkan operasi perniagaan mereka. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Kangsar. Sebenarnya dia kementerian saya dah bertemu dengan beberapa syarikat yang berminat, khususnya syarikat dari negara Jepun, yang mana mereka ingin menghapuskan nuclear plant untuk mengeluarkan tenaga elektrik, dan mereka memang nak mencari lebih bahan bagi bakar untuk mereka, bagi mereka untuk mengeluarkan bekalan elektrik. Jadi sebenarnya kita memang ada pasaran. Kalau kita tak mau buat buluh untuk tekstil ke ataupun perabot, kita sebenarnya boleh jadikan sebagai cakor dan ekspor ke pasaran Jepun, yang mana satu pasaran yang amat positif terhadap kesemua bahan bakar terhadap dan termasuk juga bambu cakor. Thank you. Terima kasih. Bila nak buat lembaga buluh negara, Yang Berhormat Menteri? Saya akan bincang dengan Yang Berhormat dan juga Arau. Arau. Saya tunggu Arau dia datang, dia dah datang. Tiap-tiap kali dia sebut tentang buluh. Terima kasih Yang Berhormat. Dekat Kamar Helen banyak buluh, YB. Tamatlah sesi. Dekat Kamar Helen banyak buluh. Waktu boleh ambil Kamar Helen. Tanya Menteri pada hari ini, dia teruskan jawapan lisan. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Sila Datuk Seri Ikmal Hisham. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ramai Datuk Yang Dipertua, ramai ahli parlimen suka memburu, tapi masuk hutan takut jumpa hantu. Usahlah antara kita berbalah kerana isu buluh. Soalan saya nombor satu. Mana dia balah? Kita sokong menteri apa? Pantun tu salah. Itu pantun terkejut namanya. Yeah. Itu pantun terbaba, Speaker. Silakan. Menteri yang meruntuk. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kementerian memahami masalah kesesakan yang dialami di setengah hospital dan telah dan sedang melaksanakan pelbagai usaha untuk mengatasi masalah tersebut. Antaranya, pertama, memperluaskan perkhidmatan rawatan harian di mana perkhidmatan klinikal dijadualkan dan disempurnakan dalam hari yang sama. Kajian menunjukkan prosedur pembedahan yang dijalankan secara rawatan harian telah mengurangkan jumlah kemasukan pesakit di ward-ward pembedahan sebagai pesakit dalam sebanyak 28.2%. Kedua, pelaksanaan inisiatif hospital cluster yang merupakan kerjasama di antara hospital berpakar dengan hospital tanpa pakar bagi membolehkan pesakit luar bandar menerima rawatan kepakaran tanpa perlu dirujuk ke hospital berpakar dan menunggu lebih lama untuk dilihat oleh doktor pakar. Ketiga, mewujudkan bed management unit untuk merancang kemasukan pesakit elektif serta memastikan pesakit-pesakit yang memerlukan katil dapat diutamakan dengan cepat. Projek rintis BMU ini telah dijalankan di Hospital Tunku Ampuan Rahimah Klang dan Hospital Kuala Lumpur.
Keempat, penwujudan discharge lounge di hospital-hospital tertentu bagi menempatkan pesakit yang boleh di-discharge agar katil dapat dikosongkan dengan cepat untuk kegunaan pesakit yang seterusnya. Kelima, pembangunan hospital-hospital baru dan hospital gantian oleh Kementerian Kesihatan merupakan salah satu langkah yang diambil bagi mengatasi masalah kesesakan di ward-ward hospital kerajaan. Walau bagaimanapun, bagi melaksanakan langkah-langkah ini, perlu diwujudkan juga penambahan perjawatan yang bersesuaian mengikut keperluan semasa bagi meningkatkan keupayaan fasiliti kesihatan kementerian ke arah memberi perkhidmatan yang terbaik. Seperti mana yang disebut dalam laporan audit negara 2018, kementerian berhadapan dengan cabaran kekurangan peruntukan, kekurangan staf kesihatan serta beban tugas berlebihan dalam penyampaian perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Sebagai langkah untuk mengatasi kekurangan perjawatan di perjawatan, kementerian telah mengemukakan permohonan peruntukan dan perjawatan kepada agensi pusat khususnya bagi menangani keperluan di fasiliti baru dan fasiliti yang dinaik taraf. Sekian. Soalan tambahan, silakan. Terima kasih, Muhammad Menteri. Isu yang saya bangkitkan soalan ini adalah satu isu yang serius dan kritikal. Yang saya harap Wabi Menteri juga mengambil perhatian di Hospital Tanah Merah juga antara yang sesak. Tapi faktanya, Yang Amat Menteri, kita selalu mendengar rungutan pesakit datang ke hospital sama ada pesakit luar ataupun datang untuk pemeriksaan semula ataupun datang untuk cuma janji dengan doktor, terpaksa menunggu terlampau lama hingga 6 hingga 8 jam di hospital ataupun klinik kesihatan kerajaan. Jadi apakah langkah atau usaha kementerian menangani masalah ini? Kerana kadang-kadang saya rasa macam poor planning, tak maaf dengan izin, masa merancang hospital tu. Ya. Macam penggunaan untuk temu janji untuk CT scan, ya. Penggunaan yang memerlukan itu terlampau lama. Jadi kesianlah khususnya kawasan-kawasan luar bandar. Terima kasih. Silakan, Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Tanah Merah. Khususnya untuk Tanah Merah, sebenarnya kita ada tambahan katil dan projek blok baru sedang berjalan untuk menambah 124 katil di situ dan dijangka siap 2021. Berkenaan dengan isu yang dibangkitkan khususnya dari segi masa yang menunggu yang begitu lama. Yang pertama untuk misalnya untuk CT scan dan sebagainya, itu diterhad kerana kekangan dari segi sumber. Untuk temu janji yang menunggu lama apabila pesakit itu datang ke klinik ataupun hospital, ini memerlukan kerjasama daripada pihak pesakit dan juga penambah baik dari segi hospital. Untuk pihak pesakit, seringkali kita lihat ada pesakit yang datang awal pukul 7 pagi, pukul 8 pagi walaupun appointment beliau adalah pukul 12. Jadi ini satu masalah. Yang kedua, untuk pihak hospital, kita sedang melaksanakan lean healthcare supaya kita boleh menambah baik dari segi prosedur untuk pesakit. Dan apabila kita adakan electronic medical record, ini akan menambah baik sekali lagi dari segi ruang untuk menunggu untuk pesakit yang berkenaan scan. Still. Sibuti, Yang Berhormat Sibuti, silakan. Terima kasih Tan Sri, Yang Dipertua Tan Sri. Selain daripada isu kesesakan, terdapat isu kadar lawatan kurang di klinik-klinik luar bandar terutamanya di Sarawak. Ini lebih kepada kawasan pedalaman dan beberapa hari lepas Ketua Setiausaha Kementerian telah menyatakan bahawa terdapat cadangan pihak kementerian untuk menutup klinik-klinik tersebut kerana kadar lawatan pesakit adalah sangat berkurang. Adakah kenyataan ini adalah benar kerana memandangkan klinik-klinik di kawasan pedalaman amat diperlukan, dan adakah pihak kerajaan mempunyai cadangan untuk membangunkan klinik-klinik kesihatan ataupun hospital-hospital baru di kawasan daerah-daerah baru yang diwujudkan di negeri Sarawak? Silakan, Pak. Ini terima kasih Yang Berhormat Sibuti.
ini beberapa perkara. Yang pertama berkenaan dengan adakah kerajaan berancang untuk tutup klinik di desa? Jawapannya tidak. Yang kita sedang mengkaji adalah klinik Satu Malaysia ataupun klinik komuniti yang sebelum ini, sekiranya kadar kedatangan pesakit itu rendah, kita mungkin mengkaji semula supaya mereka pergi ke klinik kesihatan yang berdekatan. Tetapi untuk klinik yang di kawasan desa tidak akan ditutup. Ini berkenaan dengan klinik yang satu lagi, soalan berkenaan. Memandangkan cadangan penutupan klinik ini dan juga di negeri Sarawak terdapat banyak daerah-daerah baru diwujudkan, adakah pihak kementerian mempunyai satu kajian yang menyuruh untuk mewujudkan senter klinik ataupun hospital bersepadu untuk menyelesaikan masalah-masalah klinik yang kekurangan pelawat? Terima kasih. Sorry, minta maaf. Kita sedang merancang untuk supaya universal healthcare, di mana kita akan meliputi ke semua kawasan desa dan bandar untuk melalui rangkaian klinik yang setia ada. Untuk Sarawak khususnya untuk hospital, kita telah berancang untuk tambahan hospital baru, yang Hospital Petrajaya yang sedang dibangunkan, dan juga hospital gantian Hospital Sri Aman dan Hospital Lawas di situ. Tapi untuk klinik, tempat-tempat yang jauh daripada yang di pendalaman, kita menambah baik melalui klinik bergerak, sama ada melalui four-wheel drive dengan boat ataupun dengan helikopter. Ini cara kita untuk tambah baik untuk memberi perkhidmatan kesihatan ke kawasan desa. Sekian. Sekarang saya menjemput Datuk Sri Haji Abdul Hadi Awang. Assalamualaikum, Tuan Sri Ketua, soalan yang kedua. Soalan ini agak sudah dijawab awal tadi. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Marang. Saya telah menjawab ketika MQT, tetapi saya ingin menyambung jawapan itu untuk melengkapkan lagi bagi memenuhi soalan yang baik daripada Yang Berhormat Marang. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Marang kerana merujuk kerangka dasar luar Malaysia baru yang baru dilancarkan. Dan memang ada beberapa bab dalam kerangka itu yang merujuk kepada perjuangan untuk mewakili golongan mustadafin, golongan tertindas, termasuklah dalam isu Jammu Kashmir. Selanjutan daripada perbualan telefon antara Perdana Menteri Malaysia dengan Perdana Menteri Pakistan, perbincangan antara Perdana Menteri Malaysia dengan Perdana Menteri India, Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 16 Ogos telah mengadakan konsultasi tertutup untuk membincangkan isu Kashmir. Pertemuan itu telah disyorkan oleh China berikutan permintaan Pakistan untuk Majlis Keselamatan membincangkan isu tersebut. Malaysia bukan ahli Majlis Keselamatan, tetapi kita telah meminta negara ASEAN yang kebetulan dalam Majlis Keselamatan, iaitu Indonesia, untuk menyampaikan pandangan kita. Dia tidak jadi pandangan Malaysia dalam Majlis Keselamatan secara rasmi, tetapi kita menggunakan hubungan kita dengan Indonesia, dan kita terus berhubung dengan Indonesia untuk apa-apa perkara yang timbul berkaitan isu Jammu Kashmir dalam Majlis Keselamatan. Yang terakhir, Tuan Yang Dipertua, ialah mesyuarat dengan izin Contact Group OIC pada 25 September yang lalu, iaitu di sela-sela Perhimpunan Agung PBB, di mana OIC telah membuat ketetapan yang tegas, dan Malaysia sebagai anggota OIC berpegang kepada ketetapan tersebut. Ada tiga perkara. Yang pertama, supaya India menarik balik pembatalan artikel 370 yang menimbulkan masalah pada hari ini. Yang kedua, supaya India memansuhkan
undang-undang darurat yang sedang dilaksanakan di sana sekarang. Dan yang ketiganya ialah untuk India memanggil balik tentera mereka di sana. Minta maaf Tuan Yang di-Pertua, saya minta supaya jawapan saya kepada Marang ini juga diterima sebagai jawapan bersekali, kerana ada soalan yang sama daripada Yang Berhormat Tangga Batu dan Yang Berhormat Kuala Nerus. Ya, terima kasih. Ya. Soalan tambahan. Tuan Sri, soalan tambahan. Saya menarik perhatian kepada resolusi Majlis Keselamatan tahun 48. Dan syarat-syarat kemerdekaan India dan Pakistan secara demokratik. Malangnya seringkali berlaku double standard dalam melaksanakan keputusan syarikat antarabangsa. Begitu mudah dalam isu Timur-Timur, isu Selatan Sudan, tetapi mengapa payah sangat dalam isu Kashmir, Parsi, Rohingya. Dalam menegakkan keadilan dan hak untuk semua, kita tidak boleh berkecuali dan tidak boleh dinilai dengan kepentingan-kepentingan perdagangan dan sebagainya. Ini hak asasi manusia. Sejauh mana kita memanfaatkan hubungan baik kita dengan India dan Pakistan untuk mengelak berlakunya krisis yang tajam, khusus dua-dua ini kuasa nuklear yang boleh mengancam keselamatan dunia. Dan kita boleh mendesak masyarakat antarabangsa supaya menghidupkan semula resolusi 48 yang tersebut, sekurang-kurangnya. Terima kasih. Tuan Yang di-Pertua, dalam kedua-dua perbincangan antara Perdana Menteri Malaysia dengan Perdana Menteri Pakistan dan Perdana Menteri India, kita menggunakan hubungan baik kita itu untuk memujuk mereka supaya tidak menyebabkan keadaan lebih tegang dan supaya mereka kedua-duanya berunding. Dalam pertemuan antara Perdana Menteri Malaysia dengan Perdana Menteri India yang mengambil masa agak lama juga, Perdana Menteri Malaysia mengambil masa yang panjang untuk sebenarnya menasihati Perdana Menteri India untuk berunding dengan Perdana Menteri Pakistan, kerana kita faham bahawa peristiwa yang sekarang ini berlaku itu berpuncanya daripada India. Tentang persoalan badan-badan antarabangsa, saya fikir ini Yang Berhormat yang menyebabkan kita perlu untuk melakukan reformasi kepada PBB itu sendiri, khususnya tentang sistem veto dalam Majlis Keselamatan. Tahun depan Yang Berhormat Tuan Yang di-Pertua, PBB akan menyambut ulang tahunnya yang ke-75. Saya difahamkan yang Dewan Yang Mulia ini bakal meluluskan sebuah jawatan kuasa Select Committee tentang perhubungan dan perdagangan antarabangsa, yang saya ingin ucapkan terima kasih dari awal lagi. Tetapi sementelahan tahun depan PBB menyambut ulang tahun yang ke-75, saya ingin mencadangkan di samping Select Committee itu mungkin ada caucus khas di kalangan ahli parlimen Malaysia untuk mengangkat isu yang boleh menyebabkan atau cadangan kita untuk memperbaiki apa yang sedang berlaku di PBB. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, ada di sebelah kanan, tidak ada. Sebelah kiri. Hello. Ya, pada seluruhan bangun Tan Sri. Pendang. Terima kasih. Tan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri. Jauh sangat tak nampak ni belakang. Terima kasih. Tak nampak. Tak apa, sebab saya dah sebut pendang, bias pendang jawab. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri. Balik pada belum. Ya, silakan. Pada pandangan pendang pada kali ini, isu ini amat besar yang menyebabkan isu sejagat yang mana kita perlu beri perhatian. Seperti yang disebut oleh Yang Berhormat Marang tadi, bahawa isu-isu yang lain, Rohingya apa semua, amat susah. Kita tengok selatan India mudah diselesaikan. Kita perlu tahu seperti isu di Sri Lanka.
saya amat berbeza dengan saya berbeza sedikit pandangan dengan Kuala Langat tadi yang tidak menyentuh yang tidak bersetuju isu yang berlaku di Kashmir ini adalah bukan isu agama. Saya berpendapat berpandangan Kashmir kita perlu tahu 95% adalah penduduk yang beragama Islam. Jammu Kashmir ini. Dan krisis ini berpuluh tahun. Dari tahun 40-an sampai sekarang tidak boleh diselesaikan. Jadi kita kena ingat dah berapa kali isu Kashmir ini menjadi punca peperangan di antara Pakistan dan India. Dibandingkan dengan isu-isu yang mereka ini juga sebangsa tetapi berbeza agama. Soalan ini. Jadi soalan saya, kalau tiada ada kaitan di antara agama itu adalah tidak sepatutnya. Karena kita melihat isu-isu yang lain boleh diselesaikan. Kecuali isu-isu yang melibatkan agama seperti Rohingya. Dan juga di beberapa tempat di sekarang ini yang belum masuk Palestin. Hampir 100 tahun tak selesai. Soalan kita mestilah. Kita Islam yang penuh sederhana ini mengambil tindakan memberi satu apa ni petunjuk bahawa kita penuh toleransi. Adakah mereka India ini menghormati sikap-sikap seperti ini? Kalau tidak, tidak berlakulah tindakan krisis kezaliman yang berpanjangan. Jadi kita minta pandangan daripada Menteri Luar. Sekian, terima kasih. Silakan, Pak Menteri. Terima kasih. Dalam kerangka dasar luar kita memang ada satu tajuk khusus tentang dunia Islam dan masalah yang dihadapi oleh dunia Islam. Berkaitan soalan yang berhormat, ada dua perkara. Pertama, saya ingin menghimbau balik yang saya jawab semasa MQT dan saya belum jawab yang berhormat Marang. Memang kita ada kepentingan bilateral, kepentingan perdagangan dengan India, tetapi tentu itu tak boleh menyebabkan kita tak mengambil tindakan atas isu Kashmir. Cuma setakat mana kita boleh mengambil tindakan, ini perkara yang harus kita perhatikan. Yang kedua, saya setuju. Memang isu Kashmir ini isu umat Islam. Yang saya sebutkan tadi dan saya fikir yang juga disebutkan sebelum ini ialah di samping kita menegakkan dan memperjuangkan isu umat Islam di seluruh dunia, kita juga menegakkan dan memperjuangkan isu umat bukan Islam kerana sifat Islam itu adalah mewakili semua kaum, semua bangsa yang diperlukan, yang memerlukan perlindungan. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Beluran. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri. Selain daripada ucapan Yang Amat Berhormat di PBB terhadap isu kemanusiaan termasuklah isu Kashmir, isu Rohingya dan isu-isu kemanusiaan dan penindasan genosida yang berlaku, apa usaha kerajaan di peringkat PBB untuk membawa isu-isu ini agar tindakan lebih berkesan dapat diambil oleh PBB, bukan sekadar retorik dan pendekatan-pendekatan yang biasa tetapi satu tindakan yang lebih berkesan agar isu-isu konflik, genosida, kemanusiaan ini dapat ditangani secara berkesan. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Di samping ucapan di Perhimpunan Agung, oleh kerana pada hari ini Malaysia tidak menganggotai Majlis Keselamatan PBB, langkah yang kita ambil ialah untuk meminta kerjasama daripada dengan izin like-minded countries yang berada dalam Majlis Keselamatan PBB. Dan dalam isu Kashmir ini ada negara-negara P5 yang sangat simpatetik dengan isu ini. Begitu juga ada beberapa buah negara yang non-permanent members dengan izin yang juga simpatetik. Dan kita contact point kita dengan izin untuk PBB buat hari ini dalam Majlis Keselamatan ialah melalui Indonesia. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Tuan Nur Amin bin Ahmad. Soalan tiga. Silakan Yang Hormat Menteri. Okay. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tan Sri Yang Dipertua, izinkan saya menjawab soalan lisan daripada Yang Berhormat Kangar bertarikh 8 Oktober. Yang Berhormat Labis bertarikh 17 Oktober. Yang Berhormat Kudat
bertarikh 14 November, Yang Berhormat Ketereh bertarikh 14 November secara bersekali memandangkan keempat-empat yang berhormat telah mengajukan persoalan yang sama iaitu berkenaan pelaksanaan perolehan secara rundingan terus. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, proses pengurusan perolehan kerajaan adalah dilaksanakan berteraskan kepada lima prinsip diuruskan secara telus. Ketiga, memberi nilai faedah yang terbaik. Keempat, mewujudkan saingan terbuka. Dan yang terakhirnya, kelima, mestilah adil dan saksama. Tata cara perolehan yang digunapakai oleh kerajaan adalah berdasarkan amalan terbaik perolehan awam di peringkat antarabangsa yang mana semua proses perolehan perlu dilaksanakan secara terbuka. Peraturan perolehan yang berkuat kuasa menetapkan mana-mana perolehan kerajaan yang nilainya melebihi RM500,000 perlu dilaksanakan secara tender terbuka. Peraturan ini diperkemaskan lagi melalui surat arahan oleh Kementerian Kewangan bertarikh 29 Jun 2018 yang memansuhkan kaedah perolehan secara tender terhad dan digantikan dengan kaedah tender terbuka prakelayakan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia juga, seperti mana amalan di peringkat antarabangsa dan kepentingan nasional, kaedah perolehan secara rundingan terus akan hanya dipertimbangkan bagi perolehan yang melibatkan lima kriteria khusus dan bukannya dibenarkan secara am seperti mana berikut. Yang pertama, perolehan bekalan perkhidmatan melibatkan keperluan mendesak yang mana jika perolehan tersebut tidak dilaksanakan dengan segera, ia boleh memudaratkan dan menjejaskan perkhidmatan serta kepentingan negara. Kedua, keperluan penyeragaman bagi memastikan kesesuaian penggunaan ataupun compatibility dengan izin antara barangan sedia ada dengan barangan baru yang akan diperoleh. Yang ketiga, satu punca bekalan atau perkhidmatan iaitu pengeluaran produk atau penyediaan perkhidmatan yang hanya boleh dibekalkan daripada satu sumber sahaja. Keempat, keselamatan atau strategik yang melibatkan perolehan item atau perkhidmatan demi keselamatan atau kepentingan strategik negara. Ataupun kelima, kontrak dengan syarikat pembuat ataupun manufacturer dengan izin Bumi Putra yang memenuhi semua syarat kelayakan. Semua permohonan perolehan secara rundingan terus perlu dikemukakan oleh kementerian dan jabatan kepada Kementerian Kewangan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, kerajaan masih mengekalkan dasar keutamaan kepada syarikat Bumi Putra seperti mana yang ditetapkan dalam perkeliling perbenaraan yang berkuat kuasa. Keutamaan ini diberikan kepada syarikat Bumi Putra, pembuat atau pengilang Bumi Putra, pengimport Bumi Putra dan kontraktor Bumi Putra. Antaranya seperti agensi kerajaan hendaklah memperuntukkan sekurang-kurangnya 30% daripada nilai kerja tahunan dan pemberian keutamaan harga dengan izin margin of preference antara 2.5% hingga 10% bagi perolehan bekalan dan perkhidmatan yang dilaksanakan secara tender terbuka. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan. Terima kasih Yang Berhormat Malam Menteri. Saya mengucapkan tahniah kepada Kementerian Kewangan yang komited untuk memastikan pemerolehan kerajaan dilaksanakan secara tender terbuka. Cuma sebelum-sebelum ni kita banyak mendengar aduan daripada orang ramai, terutama kontraktor-kontraktor yang cuba bersaing kerana mereka tidak dapat bersaing oleh kerana adanya amalan tender terhad dan juga amalan runding terus. Adakah Kementerian Kewangan bercadang untuk meningkatkan ketelusan dengan memaparkan mana-mana syarikat ataupun projek yang perlu diberi secara rundingan terus? Terima kasih Kangar. Seperti yang mana saya telah sebutkan tadi, secara umumnya semua kerja-kerja yang nak kita tawarkan itu adalah secara tender terbuka, kecuali ada kes-kes yang tertentu yang perlu untuk dibuat secara sama ada rundingan terus ataupun tender terhad prakelayakan ataupun tender terbuka prakelayakan.
dan kemudian baru setelah di pre-qualified kan, kemudian kita pergi second round. Kecuali dalam perkara-perkara tertentu saja. Jadi amalan itu ingin kita teruskan, kecuali ada keperluan yang mendesak dan sebagainya. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, ya, Yang Berhormat Pak Salak, silakan. Terima kasih, Menteri Yang Berdua. Saya ingin bertanya kepada Timbalan Menteri. Ini IHH dijual kepada misi. Bukankah secara runding terus? Bukankah dijual secara runding terus? Jual kepada misi. Dan lagi satu, saya nak tanya saham tabung haji dalam beberapa syarikat baru ini dilaporkan dijual. Dijual runding terus atau terbuka? Dan banyak lagi penjualan aset-aset kerajaan yang dijual tanpa tanda terbuka. Tolong beri jawapan. Terima kasih soalan daripada Pasir Salak. Saya mohon maaf Pasir Salak. Saya ingat soalan-soalan yang dikemukakan oleh Pasir Salak itu tidak berkaitan dengan isu yang kita bincangkan. Saya minta kalau Pasir Salak ingin penjelasan ini. Tak boleh jawab, cakap. Berikan soalan ini kepada kementerian yang berkenaan. Kita bercakap tentang perolehan kerajaan. Bukannya menjual aset. Terima kasih. Ya, penjualan aset semua. Mana ini? Shop apa ini? Seterusnya saya menjemput mohon soalan tambahan satu lagi. Tuan Ramli bin Datuk Muhammad Noor. Assalamualaikum, selamat pagi. Cameron Highland, soalan nombor 4. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Cameron Highland di atas soalan ini, tapi saya ingin memberikan penjelasan untuk makluman ahli Yang Berhormat dan anggota Dewan. Kerja-kerja pembersihan sampah sarap di sepanjang bahu jalan persekutuan adalah di luar skop penyelenggaraan rutin jalan persekutuan, dan skop pembersihan sampah sarap ini tidak termasuk di dalam skop penyelenggaraan rutin konsesi. Tan Sri Yang Dipertua, skop penyelenggaraan rutin hanya meliputi kerja-kerja seperti penampalan lubang jalan, memotong rumput, mencuci perabot jalan, membersihkan sistem perparitan jalan dan pembetung, serta melakukan rondaan pemeriksaan jalan. Peruntukan penyelenggaraan rutin yang disalurkan oleh Kementerian Keuangan adalah berdasarkan skop penyelenggaraan rutin yang dilaksanakan oleh syarikat konsesi jalan persekutuan. Walaupun begitu, Tuan Sri Yang Dipertua, sebagai inisiatif oleh kementerian kami, menerusi inisiatif oleh kementerian kami ini melalui skop penyelenggaraan rutin, iaitu kerja memotong rumput yang dilaksanakan pada setiap bulan, pihak konsesi telah diminta bukan saja memotong rumput dan membersihkan sisa-sisa potongan rumput termasuk sampah sarap selepas kerja pemotongan rumput dilakukan di kawasan terlibat. Oleh itu, Yang Berhormat, kita harus Yang Berhormat sendiri sebagai ahli parlimen di kawasan Cameron Highland harus berbincang dengan pihak majlis daerah Cameron Highlands yang mereka juga
sama-sama punya tanggungjawab untuk membersihkan dan mengindahkan kawasan wisata pelancongan besar negara. Sebagai salah seorang ahli parlimen dari Pahang, saya juga amat concern dengan perkara ini. Marilah kita bersihkan. Ini satu-satunya kawasan yang paling cantik, paling indah yang ada di Pahang yang mesti kita pertahankan. Saya ingat Yang Berhormat boleh mengambil inisiatif-inisiatif dan kami akan bantu supaya kesedaran rakyat, orang ramai kepada kebersihan ini harus diutamakan. Kita harus mendidik rakyat dan perlu dibuat dengan lebih serius. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, silakan Yang Berhormat. Dari penjelasan saya fahami bahawa maksud sekarang ni kementerian tidak bertanggungjawab. Saya bercakap dengan majlis daerah Cameron Highland tolak pada kementerian tolak kepada siapa yang sebenarnya ni? Kita bekerja dan bertugas menurut amanah yang diberikan. Kita tidak akan melanggar. Kementerian Kewangan telah memperuntukkan bahawa soal pembersihan di bahu-bahu jalan persekutuan itu bukannya di bawah skop kami. Jadi kami tak boleh nak buat di luar daripada skop. Kerana peruntukan kewangan diberikan pada hal-hal yang saya sebutkan tadi. Oleh sebab itu untuk pihak kerajaan tempatan untuk mudah-mudah menolak begitu saja, bukankah mereka mengutip cukai pada kawasan di daerah berkenaan, dan mereka harus juga mengambil tanggungjawab. Oleh itu kita boleh bantu setakat yang dalam definisi yang diberikan kepada kita. Kita tidak boleh melampauinya. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, maaf saya, Buford, silakan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya mendengar jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Sebenarnya masalah kekotoran di sepanjang jalan ini bukan saja di Cameron Island tapi di seluruh negara. Sepanjang jalan persekutuan di seluruh negara termasuk di negeri Sabah itu memang pembersihan hanya potong rumput. Tetapi sampah yang berlambak-lambak itu dibiarkan untuk mengotorkan, menyebabkan usaha kita untuk menarik pelancong datang ke negeri kita, ke daerah-daerah kita pun jadi terjejas. Jadi saya minta kepada kementerian, ingin bertanya kepada kementerian, apakah tindakan kementerian. Saya tahu tadi di luar skop, tetapi tidak bolehkah ini dimasukkan di dalam skop supaya dia dapat menjamin kebersihan keadaan negara kita tidak menjadi sesuatu yang menjejaskan imej negara kita. Terima kasih. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua. Kalau boleh memang kita nak buat, tetapi oleh kerana kita dah cuba sebelum ini minta supaya Kementerian Kewangan mempertimbangkan menambahkan skop ini, tapi setakat masa ini belum dapat laluannya lagi. Dan begitu juga dengan konsesi, pihak pemegang-pemegang konsesi dalam skop yang diberikan kepada mereka dengan kontrak yang mengikat kita dengan mereka, mereka tidak bertanggungjawab pada soal kebersihan sepanjang masa, sepanjang bahu jalan, seluruh jalan persekutuan yang menjadi tugas mereka. Jadi kalau kita nak tambah skop ini, dia akan melibatkan peruntukan kewangan dan sebagainya. Kalau boleh memang kami boleh lakukan semuanya Yang Berhormat, tetapi kita ada keterbatasan buat masa ini. Sekarang saya menjemput Tuan Ku Poi Tiong. Tak ada. Tuan Sri Speaker. Soalan yang kelima. Silakan Yang Menteri. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Soalan lima. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, plan gentian optik dan kesaling hubungan negara ataupun dalam kata singkat NFCP adalah bertujuan untuk menyediakan kesaling hubungan digital yang mampan, menyeluruh, berkualiti tinggi dan mampu milik agar perkhidmatan jalur lebar dapat dinikmati oleh rakyat Malaysia di seluruh pelosok negara. Ianya merupakan plan selama 5 tahun daripada 2019 tahun ini sehingga 2023 yang dinamik, yang akan ditambah baik secara berterusan dari masa ke semasa.
Plan ini, Tuan Ketua, diyakini dapat memberi impak positif kepada pembangunan infrastruktur digital serta menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. Ia juga dapat memastikan negara kita kekal berdaya asing dan berdaya saing dalam arus pemodenan teknologi yang semakin pesat berkembang. Tuan Ketua, memandangkan plan ini adalah sebuah plan yang merangka strategi, sasaran dan plan tindakan yang mampu memastikan ketersediaan kesalinghubungan digital yang mampan, menyeluruh berkualiti tinggi dan mampu milik untuk negara. Kementerian melalui SKMM ataupun Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia telah pun membuat sesi lewat urus bermula November tahun lepas bersama-sama semua pihak berkepentingan seperti kementerian-kementerian dan agensi-agensi persekutuan selain kerajaan negeri dan agensi-agensi berkaitan serta juga pihak swasta bagi memastikan plan tersebut adalah menyeluruh dan juga berkesan. Hasil daripada sesi libat urus ini, saya bersyukur Tuan Ketua kerana plan NFCP ini telah pun diluluskan oleh Jemaah Menteri pada 31 hari bulan Julai tahun ini dan ianya telah pun dilancarkan dengan rasminya pada 19 September tahun ini oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Pelaksanaan NFCP, Tuan Ketua, amat penting bagi menjana ekonomi negara. Berdasarkan kepada kajian yang telah pun dibuat oleh Bank Dunia, kenaikan sebanyak 10% bagi kadar penembusan jalur lebar talian tetap akan menyumbang, Tuan Ketua, kepada pertumbuhan keluaran dalam negeri KASA, KDNK, sebanyak 1.38%, iaitu sebanyak dalam ringgit Malaysia sebanyak ringgit Malaysia 20 bilion. Dan ini adalah berdasarkan angka KDNK 2018. Sebagai usaha kerajaan untuk menjadikan perkhidmatan jalur lebar mampu milik, pada Jun tahun lalu, apa yang dikenali sebagai standard mandatory mengenai harga capaian atau MSAP, Mandatory Standard of Access of Pricing, telah dilaksanakan bagi mengawal selia harga borong untuk kemudahan dan perkhidmatan dan melalui renungan komersial. Penurunan harga runcit telah dilaksanakan oleh syarikat-syarikat telekomunikasi. Dan saya dimaklumkan bahawa puratanya harga telah turun sebanyak 49%, Tuan Ketua. Usaha ini juga telah memanfaatkan lebih daripada 1.5 juta pelanggan jalur lebar dengan penurunan harga runcit secara apabila dibandingkan dengan harga sebelum pelaksanaan MSAP. Dengan penurunan harga ini, pelanggan pakej permulaan kini boleh menikmati penjimatan sebanyak RM50 sebulan atau sebanyak RM600 setahun. Hasil daripada usaha yang sama, pengguna juga menikmati perkhidmatan jalur lebar dengan kelajuan yang lebih tinggi sebanyak 3 kali ganda, Tuan Ketua. Bilangan langganan jalur lebar tetap dengan kelajuan muat turun lebih daripada 100 megabits per second meningkat 8 kali ganda kepada 1.2 juta pelanggan pada tahun lepas, sementara permintaan untuk perkhidmatan jalur lebar tetap untuk pelanggan kediaman dan pelanggan perniagaan telah pun meningkat sebanyak 18%, Tuan Ketua, dan 22% di antara bulan Ogos tahun lalu dan bulan Ogos tahun ini. Usaha ini telah pun mendapat perhatian pelbagai pihak termasuk Bank Dunia, di mana satu laporan telah pun dikeluarkan mengenai perkara ini semasa persidangan rancangan Malaysia ke-12 pada bulan Julai yang lepas. Selain daripada itu, mulai bulan September tahun ini, pihak Telekom Malaysia juga telah menurunkan harga perkhidmatan Streamix untuk pelanggan sedia ada kepada harga RM69 sebulan daripada harga pakej terdahulu, iaitu sebanyak di antara RM110 sehingga RM160. Dengan penurunan harga ini, Tuan Ketua, pelanggan Streamix boleh menikmati penjimatan sebanyak RM40 sehingga RM90 sebulan atau RM480 sehingga RM1,080 dalam setahun kepada sekurang-kurangnya 1.2 juta pelanggan di seluruh Malaysia. Tuan Ketua, perancangan bagi projek-projek ataupun plan dalam plan NFCP telah bermula semenjak suku kedua tahun ini dan sedang melalui proses kelulusan dalaman pihak SKMM dan dijangka akan dilaksanakan bermula pada tahun depan iaitu 2020. Dan di antara projek-projek utama yang dirancangkan dan akan dilaksanakan di bawah NFCP bagi menyumbang kepada sasaran-sasaran berkaitan adalah seperti berikut. Pertama, kita ada apa yang disebut sebagai NFCP 1. Ianya melibatkan pembinaan menara komunikasi baru di 153 lokasi di seluruh negara bagi penyediaan liputan perkhidmatan 3G dan 4G.
Kemudian kita ada NFCP 2 iaitu rancangan pembinaan menara komunikasi baharu di lebih kurang 500 lokasi di seluruh negara bagi penyediaan liputan 3G dan 4G. Kemudian kita ada NFCP 3 yang melibatkan penyambungan rangkaian gentian optik kepada sebanyak 100,000 premis bagi meningkatkan kualiti dan kelajuan jalur lebar di pinggir bandar dan juga di luar bandar. Kemudian akhirnya untuk tahun depan kita ada NFCP 4 iaitu satu rancangan penyediaan dan penambahbaikan liputan seluler ataupun jalur lebar yang dianggarkan di 151 kawasan penempatan orang asli di seluruh negara. Terima kasih, Tuan Ketua. Terima kasih, Mak Menteri. Soalan tambahan pertama, silakan. Tuan Sri, Speaker. Sebelum itu saya ingin ucapkan tahniah kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia ya atas usaha mereka. Ya, kita boleh lihat mereka nak turunkan harga, meningkatkan kelajuan. Tanya, satu kepujian harus diberi kepada kementerian. Soalan tambahan saya, Tan Sri Speaker, difahamkan bahawa pelaksanaan NFCP ini melibatkan penggunaan dana daripada tabung Universal Service Provision Fund di mana sebahagian daripada keuntungan pihak swasta dari sektor komunikasi disumbangkan ke dalam dana ini. Maka soalan tambahan saya ialah mengenai dengan dana USP ini. Apakah status kewangan dana ini dan bagaimana ia akan dikendalikan? Apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh kerajaan untuk memastikan ia tidak disalahguna, sebaliknya diguna sebaik mungkin iaitu value for money dalam pelaksanaan MFCP ini? Dan juga apakah cabaran yang akan dihadapi oleh NFCP? Terima kasih. Terima kasih Tuan Diputua. Tuan Diputua, dalam plan NFCP ini kita lihat dan kita menjangkakan bahawa untuk durasi 5 tahun itu kemungkinan kita perlu menggunakan dana sebanyak 21.6 bilion. Dan ini telah pun saya umumkan sebelum daripada ini. Kita telah pun juga mengumumkan bahawa sebahagian iaitu separuh daripada wang tersebut adalah melalui pelaburan yang dibuat oleh telco-telco pihak swasta yang akan mengambil bahagian di dalam plan ini, dan juga sebahagian daripada itu iaitu separuh yang lain akan digunakan daripada apa yang disebut sebagai the USP fund. Jadi dalam keadaan tersebut kita lihat bahawa setiap tahun setiap telco akan membuat pembayaran kepada fund ini. Jadi memang kita lihat bahawa angka ini akan berubah kerana ia ini ada pelaburan apa itu kemasukan wang mengikut setiap tahun. Tetapi apa yang kita lihat adalah bagaimana kita hendak menggunakan wang itu untuk jangka masa 5 tahun ini. Soalan yang berbangkit adalah berkenaan dengan bagaimana kita boleh pastikan bahawa ia ini digunakan dengan baik. Tuan Dipertua, saya nak maklumkan di sini bahawa apa yang saya cadangkan adalah supaya semua projek yang dikeluarkan melalui penggunaan dana dalam plan ini adalah melalui proses tender. Itu adalah cadangan yang telah pun saya laksanakan. Dan saya rasa itulah satu perkara yang kita harus melihat, dan semua projek-projek yang dikeluarkan itu juga kita akan kita akan menunjukkan, kita akan senaraikan secara terbuka supaya semua dapat melihat apakah sebenarnya kos yang terlibat, dan ini akan berbeza. Kita kena lihat kepada lokasi. Kerap kali kita lihat kepada satu keadaan di mana lokasi dia untuk melaksanakan satu projek itu, ia ini akan menggunakan kos yang lebih kerana mengikut keadaan kawasan tersebut dan sebagainya. Jadi ia ini berbeza untuk semua keadaan dan semua projek-projek yang akan dilaksanakan. Tuan Diputera, saya juga ingin menekankan di sini bahawa ada setengah-setengah pihak yang menyatakan bahawa NFCP ini adalah satu projek. Sebenarnya ia bukan satu projek, ia ini satu plan. Di mana kita ada apa yang disebut sebagai rangkaian, kita ada rancangan untuk bagaimana kita akan mengembangkan infrastruktur yang sedia ada dalam proses 5 tahun ini. Kita semua faham bahawa dunia sekarang ini memerlukan supaya semua negara siap siaga dengan ada perkhidmatan jalur lebar. Dan kalau kita tidak ada apa yang disebut sebagai infrastruktur yang mampan, maka saya rasa dalam sesuatu negara itu rakyatnya akan ketinggalan. Dan kita tidak boleh menghadapi satu keadaan tersebut. We don't have time. Jadi dalam keadaan tersebut kita ini memberikan fokus penuh kepada apa yang disebut sebagai NFCP ini kerana kita hendak pastikan bahawa kita semua kerjasama untuk kita menjayakan projek ini. Dalam keadaan tersebut saya telah pun mengulangi beberapa kali Tuan Diputua bahawa kita ini menggunakan konsep terbuka. Kita bersedia untuk menerima pandangan dari semua pihak. Dalam keadaan tersebut kita telah pun mewujudkan apa yang disebut sebagai task force yang terdiri daripada pihak-pihak daripada kerajaan, luar kerajaan, swasta, akademik dan sebagainya. Jadi kita dalam melihat kepada NFCP ini kita serius dan kita harap bahawa dalam masa terdekat kita dapat
dengan apa disebut dalam masa yang ditetapkan, kita dapat melihat hasil daripada projek ini. Tetapi apa yang boleh saya memberikan pengesyuaran di sini bahawa apa juga projek ataupun perbelanjaan yang digunakan melalui projek ini, kita akan memberikan butir-butir yang terperinci berkenaannya dan secara terbuka. Terima kasih Tuan. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, ya, Pak Ibu. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Bapak Menteri. Saya yakin dan percaya internet user di Malaysia ada 25.84 juta. Maknanya kalau nak dibandingkan dengan population Malaysia, maknanya 80% penetration. Tapi persoalannya saya, kita ada dua, mobile internet connections dengan fixed internet connections. Kalau hari ini 19.92 megabit per second untuk mobile internet connections, manakala untuk fixed internet connections 64.48 megabit per second. Walaupun UKLA speed test dah buat Disember 2017 dengan Disember 2018, saya tak ada masalah berkaitan itu kerana berlaku peningkatan melalui NFCP ini. Cumanya bagaimana Kementerian Yang Berhormat boleh menasihati agensi-agensi yang berkaitan supaya mobile internet connections dan fixed internet connection itu disamaratakan. Kenapa gap 19.92 megabit per second dengan 63.48 megabit per second amat luas sekali. Jadi saya cadangkan supaya kementerian membuat kajian supaya memasukkan teknologi radio over fiber. Kerana walaupun kita ada NFCP, tetapi teknologi ini masih belum ada di negara kita. Saya mengharapkan sangat Yang Berhormat Menteri supaya percepatkan, supaya kita dapat menyamaratakan mobile internet connections dengan fixed internet connection. Itu yang pertama. Yang keduanya, bagaimana NFCP ini dapat membantu e-dagang kaum Bumiputera. Kerana apa, saya yakin 2.7 bilion ringgit digunakan untuk travel dan accommodations. Maknanya 80% masyarakat Malaysia menggunakan internet e-dagang ini untuk mereka shopping. Dan saya yakin kalau NFCP ini tidak ada program susulan seperti mana yang disebutkan oleh Kota Melaka tadi menggunakan USP fund, saya yakin ia akan melemahkan niat utama kerajaan untuk melihat NFCP ini berjaya. Yang terakhir sekali, siapakah penyumbang dana terbesar USP? Terima kasih. Tiga soalan dalam satu. Terima kasih Tuan Diputera. Tuan-tuan, berkenaan dengan apa disebut sebagai cadangan pertama yang diberikan, saya setuju. Dengan itu, kalau kita lihat kepada jawapan yang saya telah pun berikan dan apabila kita bincang berkenaan dengan NFCP, kita tidak melihat kepada satu teknologi saja. Kita lihat kepada teknologi-teknologi berbeza. Dan kita kena lihat kepada apa yang diperlukan. Tempat-tempat lain mempunyai cabaran-cabaran yang lain. Kawasan bandar, kawasan luar bandar, kawasan terpinggir, kawasan terpencil, kita kena lihat kepada apa yang diperlukan. Dan saya cukup setuju bahawa cadangan-cadangan lain sedang kita perbincangkan untuk kita boleh jayakan, bahawa kita ada satu mekanisme di mana kita boleh pastikan bahawa plan ini, bila kita gerakkan plan ini akan membawa manfaat kepada seluruh rakyat Malaysia di tempat-tempat yang berbeza. So saya setuju dengan apa yang disebut di situ. Berkenaan dengan perkara yang kedua, kita semua faham, dan saya sebut tadi angka dalam ucapan saya, bahawa kalau kita gunakan ekonomi digital, memang kita akan lihat satu perkembangan yang sangat besar dalam KDNK kita. Dan kita lihat bahawa walaupun kita ada hanya sebanyak 10% daripada kadar ataupun peningkatan dalam kadar penembusan jalur lebar talian tetap, itu dengan sendirinya menyumbang kepada jumlah yang sangat besar, iaitu 1.38% increase, dan ianya it translates to 20 billion ringgit in terms of return. So jadi itu satu perkara yang sangat penting. Tetapi Yang Berhormat, kita kena lihat kepada dua perkara yang berbeza. Satu adalah kita ada plan untuk infrastructure. Jadi kalau kita lihat kalau NFCP itu adalah untuk infra, bagaimana kita boleh perkembangkan infra supaya kita pastikan bahawa semua orang dapat connectivity dan mereka dapat juga manfaat daripada hasil menggunakan connectivity. Itu satu peringkat. Kemudian kedua, kita ada pihak-pihak seperti MDEC dan sebagainya yang melihat kepada bagaimana kita boleh menggunakan infrastruktur ini untuk kita pastikan bahawa pengguna-pengguna dia di semua peringkat, dalam bandar, luar bandar, kawasan-kawasan terpencil dan sebagainya, mereka faham bagaimana menggunakan
infrastruktur ini untuk kebaikan mereka dari segi ekonomi. So, jadi itu adalah satu perkara yang sangat penting, saya cukup setuju. We have to look at it together. Kalau kita ada infrastruktur tetapi tidak tahu bagaimana nak gunakan, tak ada guna. Kalau kita ada pengetahuan tapi tak ada infrastruktur pun, tak ada guna. Jadi ianya dua-dua kena dilaksanakan sekali, dan itulah satu perkara yang kita memberikan fokus kepada. Berkenaan dengan soalan yang ketiga, siapakah yang terbesar buat masa sekarang, saya kena bagi dalam jawapan bertulis, kerana saya cukup risau kalau saya tak pastikan nanti sebut dalam dewan ni jadi hal. Tapi saya akan bagi dalam keadaan jawapan bertulis kalau diizinkan. Terima kasih untuk soalan itu, Yang Berhormat. Terusnya, Datuk Seri Abdul Aziz. Boleh tolong ini jauh dari kapit ini, pedalaman komunikasi ini, sebab menteri ini saya percaya, saya seronok dengan jawapan. Boleh satu soalan. Ya. Terima kasih. Tengok ini. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Tuan Pertua. Ini saya tertarik kerana ada maklum balas daripada Yang Berhormat Menteri tadi mengatakan perkhidmatan IT ini seharusnya kita bagi ke semua, termasuk mereka dalam luar bandar. Saya nak bagi satu perkara. Sekarang banyak menara-menara telah dibina dalam di luar bandar, termasuk kawasan saya di Ulu Kapit ni. Tetapi service provider tak ada masuk, sebab mereka kata tak ada ramai yang menggunakan perkhidmatan, jadi tak ada. Is that the question of value for money? Adakah ini satu apa yang diguna pakai? Kalau itu diguna pakai, sudah semestinya mereka yang duduk di pedalaman tidak mendapat, jauh lagi yang lebih canggih daripada yang biasa tu. Jadi saya nak kepastian, kalau boleh bantulah Yang Berhormat. Saya ingat Yang Berhormat ni memang prihatin pada luar bandar. Terima kasih. Silakan. Terima kasih. Ini soalan yang cukup baik dan cukup penting. Sebenarnya Yang Berhormat, bila kita lihat kepada aspek kesaling hubungan ni, satu perkara yang berbangkit adalah kerap kali ditanya, kalaulah saat kita nak connect satu kawasan, tetapi ianya luar bandar, kawasan terpencil dan sebagainya, ianya tidak menarik dari segi returns. Jadi kita ini akan keluarkan modal yang besar, tetapi dalam masa sama kita tidak dapat melihat bagaimana pelaburan itu boleh membawa balik disebut sebagai keuntungan. So, jadi dari segi komersial itu, kita lihat bagaimana pegawai-pegawai swasta dan telco itu tidak berminat. Jadi itu adalah satu perkara yang kita lihat secara spesifik. Saya telah pun bukan saja di negara ini, bila saya juga berucap di pentas-pentas luar negara, saya telah pun menyatakan that we have to have, dengan izin Tuan Tua, this concept of equality. Kita kena pastikan bahawa kita ini memberikan connectivity kepada semua, anywhere, any place, anytime. Ini sangat penting. Kalau kita tidak ada dan kita hanya fokus kepada tempat-tempat di mana ada keuntungan, saya rasa itu akan membawa masalah, kerana kita tidak boleh ada keadaan di mana kawasan-kawasan yang perbandaran di mana ada konektiviti, maka ada kekuatan yang berbeza daripada orang yang luar daripada bandar. So ini adalah satu perkara yang difokuskan dan diberi priority dalam NFCP, dan saya cukup yakin bahawa kita akan melihat kepada perkara-perkara tersebut. And of course, Yang Berhormat, saya seringkali kata, sekiranya saya boleh bantu, please let me know, dan bila saya datang ke kawasan berdekatan, saya akan jumpa dengan Yang Berhormat dan kita boleh bincang perkara ini. Terima kasih, Yang Berhormat. Terima kasih, Yang Berhormat. Terima kasih. Datuk Seri Abdul Aziz, silakan. Matahari terbit, matahari terbenam. Soalan saya nombor 6. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Dan terima kasih kepada Yang Berhormat Baling atas soalan ini. Yang Berhormat Baling tanya berkenaan status, ya, status semasa pelaksanaan projek bekalan air luar bandar atau BALB dan bekalan elektrik luar bandar atau BELB. Untuk makluman Yang Berhormat, secara keseluruhan terdapat 127 buah projek bekalan air luar bandar dan 32 buah projek bekalan elektrik luar bandar di seluruh Malaysia yang sedang dalam pelbagai peringkat pelaksanaan. Bagi pelaksanaan projek BALB, 33 projek berada di peringkat lantikan perunding, 41 projek di peringkat reka bentuk, 15 projek di peringkat perolehan, 33 projek di peringkat pembinaan dan 5 projek sudah siap. Keseluruhan kos projek BALB di bawah RMK11 ini adalah 1.526 bilion. Manakala bagi pelaksanaan projek BELB, 9 projek berada di peringkat lantikan perunding, 4 projek di peringkat perolehan, 13 projek di peringkat pembinaan dan 6 projek sudah siap. Keseluruhan kos projek BELB di bawah RMK11 ini adalah RM3.014 bilion. Sekian, terima kasih.
Soalan tambahan pertama, silakan. Terima kasih kepada Yang Hormat Timbalan Menteri di atas jawapan. Soalan saya ini agak menyeluruh berkaitan dengan seluruh negara dan juga kawasan saya sendiri di negeri Kedah, khususnya di Baling. Memang masalah air ini begitu ketara, tak dapat diselesaikan sampai ke hari ini. Cuma soalan saya tadi, bila Yang Hormat Menteri telah menyebut bahawa telah membelanjakan wang sebanyak 1.526 bilion, betul? Yang telah membelanjakan daripada 3.01 bilion. Is that right? That was your answer just now. Tapi saya cuma nak menanyakan, berapakah peruntukan yang telah dibelanjakan bagi setiap projek negeri dalam bekalan air di seluruh negara? How much have you spent? And apakah pihak kementerian telah mengenal pasti kaedah alternatif yang baru bagi menyalurkan bekalan air bersih di kawasan pendalaman? Kalau ada, sejauh manakah kaedah alternatif tersebut telah digunapakai? This is pertaining to water, sir, especially di kawasan luar bandar. Thank you. Terima kasih atas soalan tambahan tadi. Yang Mulia, bila saya sebut tadi 1.526 bilion itu, saya sebut dengan jelas itulah keseluruhan kos projek, ya. Kos, ya, ini perjumlahan kos. Perbelanjaan itu berbeza, because wang akan dikeluarkan berikutan peringkat pelaksanaan. Itu belanja. So, jadi saya tidak mahu Yang Berhormat kelirukan dua itu, ya. Ini keseluruhan kos projek yang 1.526 bilion itu. Berkaitan dengan keperincian kos-kos projek itu, memang tidak ada dengan saya, sebab soalan itu secara umum, ya, untuk keseluruhan di Malaysia yang kita jawab secara keseluruhan. Berkaitan dengan kegunaan sumber-sumber alternatif, memang ada, seperti yang Bumat tahu, di kawasan Baling sendiri, beberapa bulan dahulu saya sempat dihadir di Mukim Siong, ya, di Baling, dan melawat kampung luar, kampung Curug Kepayang, di mana mereka menghadapi masalah dengan bekalan air, khususnya di musim kemarau. Saya mengakui ada banyak tempat, ya, di, bukan saja di Baling lah, di Kedah, yang masih mengalami masalah dengan bekalan air. Dan balik pada isu tadi tentang sumber alternatif, memang ini adalah juga dilihat oleh kementerian, sebab ada tempat-tempat yang mungkin terlalu jauh daripada water grid, di mana akan belanja untuk sambung paip utama kepada kampung-kampung ini akan terlalu mahal. Dan kita dalam proses juga melihat pada sumber alternatif, khususnya groundwater, tube wells specifically, ya. Itu yang akan jadi satu sumber, ataupun daripada sungai-sungai yang di mana kualiti air itu cukup memuaskan, di sistem-sistem tempatan, ya, locally sourced water dengan izin, yang akan dibersihkan di sana dan digunakan. Tapi inilah memang masih di peringkat perintis saja, ya. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan pertama, Putatan, silakan. Terima kasih, Speaker. Pada Julai tahun lalu, Yang Berhormat Menteri Pembangunan Luar Bandar semasa melawat Sabah telah berkata bahawa banyak kerjasama akan dapat diadakan antara Kerajaan Persekutuan Negeri dalam usaha kerangka kemudahan air dan elektrik luar bandar di Sabah. Soalan saya, apakah perkembangan tentang kerangka yang disebutkan tadi kerana sudah setahun berlalu? Yang kedua, dia boleh dijawab dalam bentuk bertulis. Pada April 2019 baru-baru ini telah diperkatakan bahawa 1.13 bilion telah diperuntukkan untuk program-program KPLB di Sabah. Bolehkah Yang Berhormat Menteri memberi spesifik peratus-peratus tentang berapa bekalan air, berapa bekalan elektrik, jalan luar bandar dan sebagainya? Terima kasih. Yang kedua, jawapan bertulis, ya. Baik. Ya, terima kasih Yang Berhormat Pertatan atas soalan tambahan itu. Berkaitan dengan isu kerjasama di antara kerajaan negeri dan kerajaan pusat, itu tidak jadi apa-apa isu. Pembangunan di luar bandar adalah satu proses berterusan melalui perundingan di antara dua-dua pihak. Kerajaan negeri selalu akan mainkan peranan penting
mereka akan kemukakan cadangan-cadangan tentang senarai keutamaan projek-projek dan sebagainya, dan ini akan dirunding bersama di dua peringkat. Kita ada peringkat di mana KSU di peringkat ke KPLB dan pegawai yang di peringkat institusi negeri akan duduk bersama di dalam jawatan kuasa teknikal. Juga ada jawatan kuasa bersama di peringkat ketua menteri dengan menteri di sini dan sebagainya. Jadi dari isu itulah satu proses berterusan. Berkaitan dengan berapa peratusan dan jumlah daripada 1.13 bilion ringgit yang diperuntukkan kepada Sabah, itu kita akan bagi secara betul. Secara betul. Terima kasih. Terima kasih, Hormat Menteri. Sekarang saya jemput Datuk Rasul Wahid. Terima kasih Tan Sri Yadi Tua. Kebersihan sebahagian daripada iman. Soalan 7 perlu jawapan. Silakan Yang Hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih Ulu Terengganu di atas soalan. Untuk pengetahuan Hulu Terengganu, pada tahun 2015 Kerajaan Persekutuan melancarkan satu plan, iaitu Plan Transformasi Minda ke Arah Negara Bersih, Indah dan Sejahtera 2015-2020. Jadi waktu pelancaran plan tindakan ini pada tahun 2015 Februari, Malaysia menduduki tangga yang ke-51 pada tahun 2014. Namun demikian, kedudukan Malaysia selepas 2014 di tangga 51 melorot ke bawah. 2016 jatuh ke 63, 2018 jatuh ke tahap 75. Jadi walaupun KPI-nya ataupun indeks indeks prestasinya boleh kita persoalkan, tapi namun demikian kita tidak mahu dalam keadaan denial syndrome yang bahu hakikatnya negara kita memang dalam keadaan kebersihan tidak memuaskan. Jadi di bawah kerajaan baru, insyaAllah KPKT akan melancarkan dasar kebersihan negara pada 3 hari bulan 11 2019 dengan objektif-objektif yang meliputi dasar-dasar menjaga kebersihan negara daripada upstream dan juga downstream. KPKT amat maklum peka sekadar pelan tindakan tidak akan menjayakan program-program kebersihan. Jadi KPKT pendekatan yang lebih praktikal, yang mana komuniti itu dilibatkan agar mereka bersama-sama mengambil bahagian dalam menjaga kebersihan negara. Jadi tak mungkin kalau kita hanya bergantung kepada penguatkuasaan di peringkat KPKT, kerajaan tempatan. Kalau kita gerakkan seluruh anggota tentera, polis, bomba dan sebagainya, tidak mungkin kita boleh menjaga rakyat Malaysia dari segi penguatkuasaan menjaga kebersihan negara. Jadi kita akan banyak program komuniti yang akan dibuat di bawah dasar komuniti negara yang kita turun padang di akar umbi. Jadi untuk Terengganu yang belum menandatangani Akta 672 dan 673, MB Terengganu memang ada telah menyuarakan hasratnya untuk menandatangani Akta 672 dan 673. Tapi belum lagi ada secara bertulis kepada KPKT. Namun demikian, untuk dasar kebersihan negara, ianya melibatkan seluruh negeri dalam negara. Kerana ianya adalah dasar kebersihan negara. Yang Akta 672 dan 673 adalah melibatkan untuk tanda tangan dari konsesioner untuk melalui konsesioner untuk menjaga kebersihan dalam sesuatu negeri. Jadi ketika ini saya belum terima surat. Dan insyaAllah KPKT akan juga berbincang dengan negeri Terengganu untuk membincangkan hala tuju menjaga kebersihan sisa pejal di negeri Terengganu. Terima kasih. Soalan tambahan pertama, YB Hulu Terengganu. Terima kasih Tasik Speaker dan terima kasih Menteri. Ini jawapan yang cukup jelas. Cuma persoalan saya ialah sampah semakin meningkat setiap hari. Dan dikatakan pada tahun 2020 sebanyak 30 ribu tan sari sampah akan dikeluarkan oleh rakyat Malaysia. Jadi persoalannya terutamanya di Terengganu, sekiranya kerajaan negeri bercadang untuk menandatangani perjanjian 672 dan 673,
bagaimana dengan tempat pengurusan sampah yang terbuka yang masih berada di dalam kawasan bandar? Apakah perancangan kementerian untuk petasi hal tersebut? Terima kasih. InsyaAllah KPKT amat peka tentang keadaan sampah sarap di Terengganu yang amat tidak terkawal. Ketika ini adalah diuruskan menggunakan dump sites, not even sanitary landfill dengan izin. Ya. So, jadi memang saya amat peka tentang keadaan sampah di negeri Terengganu. Saya bertemu dengan Menteri Besar dan akan dan sudah membincangkan hal tuju apa yang harus dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Terengganu. Dan insyaAllah dalam masa terdekat saya akan berjumpa dengan Menteri Besar untuk membentangkan pelan tindakan khususnya untuk negeri Terengganu, kerana ketika ini KPKT belum lagi menerima surat untuk Terengganu menandatangani Akta 672 dan 673. Namun demikian, kita akan menerima permintaan itu, dan ia juga bergantung kepada keadaan kewangan Jabatan Sistem Pembelian Negara. Tetapi seperti sebut tadi, dasar kementerian negara, dasar kebersihan negara tidak meliputi semua negeri. Tidak semestinya negeri-negeri yang hanya menandatangani 672 dan 673. Soalan tambahan kedua yang berhormat Maran, silakan. Terima kasih. Tuan Seri Ketua, terima kasih Yang Amat Menteri. Kebersihan sekitar adalah berkaitan rapat dengan sikap ataupun civic minded masyarakat. Saya ingin tahu, kita melaksanakan kempen pengasingan sisa pepejal. Jadi sejauh manakah kempen ini berjaya? Kerana kempen kebersihan ini bukan sahaja dilakukan oleh kementerian, bahkan juga dibuatkan di sekolah-sekolah dan pusat-pusat kemahiran tinggi. Dan yang kedua, apakah kerjaan bercadang untuk meningkatkan compound dalam kita memberikan kesedaran masyarakat dalam perkara ini? InsyaAllah dalam dasar kebersihan negara itu dan beberapa perkara yang telah kita rangkakan juga agar ada penguatkuasaan yang lebih keras untuk memastikan bahawa rakyat Malaysia itu patuh kepada undang-undang. Namun demikian, kita juga perlu untuk mengubah sikap, membawa budaya dalam darah daging rakyat Malaysia ini agar mereka faham tentang pentingnya kebersihan dan bagaimana kebersihan itu melambangkan imej kualiti rakyat Malaysia dan juga imej negara kita kepada para pelancong. Jadi KPKT melalui Dasar Kementerian Negara telah menggerakkan program-program di peringkat bawahan melalui PBT-PBT yang sekarang telah kita laksanakan program Trash to Cash, yang mana kita hendak mereka manfaatkan sampah untuk menjadi sumber kewangan mereka, dan terutamanya di kalangan golongan B40 di PPR, agar mereka juga boleh membantu mereka dan juga boleh digunakan wang pendapatan itu untuk offset pembayaran maintenance dalam kawasan-kawasan mereka. Jadi ini kita dapat melaksanakan serampang dua mata. So jadi Trash to Cash ini, kempennya kita juga akan melancarkan kempen Berani Tegur. Mana kita nak rakyat Malaysia berani menegur antara sama lain bila mereka tidak mampu untuk membuang sampah dalam tong sampah. Jadi yang ini insyaAllah juga kita akan lancarkan pada 3 November ini, iaitu Berani Tegur, Let's Do It Right. So jadi inilah permulaan kempen yang kita akan laksanakan, dan kita amat berharap dalam dasar kebersihan negara ini ianya juga mengambil kira upstream activities, yang mana separation at source, pengasihan sampah dari rumah-rumah, dan itu juga dipenguatkuasakan. Dan pada masa yang sama juga program-program aktiviti menjadikan wang daripada sampah di peringkat bawahan, yang mana ianya akan membantu dari segi ekonomi. Jadi kita nak buat satu circular economy. Di samping itu juga KPKT di bawah JPSPN juga akan merangkakan satu program, satu hala tuju yang lebih luas dari segi pengurusan sampah-sampah dalam negara kita, termasuk untuk pembinaan waste park, untuk menguruskan scrap metal, menguruskan construction waste, menguruskan botany waste, menguruskan appliances, electronic appliances, sampah-sampah sarap ini akan ada dalam dasar kebersihan negara agar ianya lebih tersusun dan teratur dari segi pengurusannya. Jadi kami amat berharap dengan adanya dasar kebersihan negara ini, kita akan dapat membudayakan rakyat Malaysia agar tahu membuang sampah dalam tong sampah. Itu yang untuk permulaannya. Soalan teknis tambahan ni, dia sebut ni, Yang Berhormat sebut perkataan rakyat Malaysia.
Yang Mak sedarkah di Malaysia ni ada lebih daripada 7 juta orang asing di sini? Kenapa mereka tak masuk dalam kategori untuk kebersihan tadi? Ya, nampaknya rakyat Malaysia kena bersih, tapi orang asing buatlah apa yang mereka suka. Jadi apakah yang Mak nak sebut perkataan rakyat Malaysia tu diganti rakyat Malaysia ganti dengan perkataan lain? Rakyat Malaysia dan juga bukan rakyat Malaysia mestilah mengutamakan kebersihan. Tak perlu jawab. Jawapannya amat mak mudah itu. Apa dia yang mudah Tan Sri, beritahu saya? Sama ada golongan orang itu termasuk orang yang bukan orang Malaysia. Ya, tapi dia sebut tadi perkataan rakyat Malaysia. Yeah. Okay. Menteri yang suka bercakap syok-syok tak boleh. Yeah. Bagi be serious sikit. Perkara kepada kalau rakyat Malaysia, rakyat Malaysia lah. Ni yang 7 juta, 7 million man. Bermillion ni hasil daripada penguatkuasaan dari peringkat-peringkat kementerian yang lain. Tapi namun demikian, bila kita cakap penguatkuasaan itu sudah tentu siapa yang buang sampah, tak kira lah arau ke siapa pun kita akan tangkap, insyaAllah. Terima kasih. Itu jawapannya. Terima kasih. Seterusnya, arau bosil lah. Richard Riot. Arau sayang alam sekitar. Soalan saya ada 8. Silakan, Pak Menteri. Terima kasih, Dipertua. Saya bangun sekali lagi untuk menjawab soalan selanjutnya yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Richard Riot, Ahli Parlimen Serian. YB bertanya, bilakah jalan Serian ke Tebedu, jalan persekutuan FR21 akan dinaik taraf? Tuan Sri Yang Dipertua, saya ingin memaklumkan kepada Ahli Yang Berhormat bahawa saya sangat mengappreciate Ahli Yang Berhormat kerana di pengajian lalu juga pernah membangkitkan isu yang sama pada sekitar bulan Julai, kalau tak salah saya, soal menaik taraf jalan FR21 yang dimasukkan. Namun soal naik taraf ini adalah satu hal yang memerlukan penjelasan di sini. Berdasarkan semakan stesen bancian dan isi padu trafik lalu lintas terkini, mendapati bahawa tahap perkhidmatan jalan, level of service, LOS dengan izin Tuan Dipertua, pada jalan ini berada pada tahap LOSA. Maknanya bancian menunjukkan bahawa jalan ini bukan jalan yang benar-benar sesak. Kajian menurut bancian stesen banci di kawasan Samarahan, nombor stesen banci SR109 yang ditarafkan ialah loss A kerana purata aliran trafik sehari cuma 2,509 sahaja. Jadi dengan itu, untuk menaik taraf, naik taraf artinya melebarkan jalan, menambahkan lorong. Tapi kalau soal road maintenance, senggara jalan, itu soal yang lain. Yang Berhormat bertanya apakah bila masanya jalan ini akan dinaik taraf. Jadi untuk itu, saya tidak boleh mengatakan memberitahu bila kerana dia tidak.
Baik, bersua kembali dalam langsung dari Parlimen. 10 soalan telah pun dijawab oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan. 3 daripadanya di waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri ataupun MQT. Ketika ini Timbalan Menteri Kerja Raya sedang menjawab pertanyaan dari Wakil Serian yang ingin tahu bilakah Jalan Serian ke Tebedu, Jalan Persekutuan FR21 akan dinaik taraf. Saya kongsikan kepada anda apakah jawapan daripada Perdana Menteri untuk soalan pertama berkenaan dengan cadangan untuk pelaksanaan semula GST. Jelas Perdana Menteri tiada keperluan untuk mewujudkan semula cukai barangan dan perkhidmatan GST kerana ia telah pun ditolak oleh rakyat. Jelas Tun Dr. Mahathir, cukai jualan dan perkhidmatan SST adalah sistem cukai yang terbaik dan perlu diperbaiki mengikut situasi semasa. Tambah beliau lagi, kerajaan kini sedang melaksanakan penambahbaikan terhadap SST bagi meningkatkan kutipan cukai negara tanpa membebankan rakyat. Tun Dr. Mahathir menjawab pertanyaan ahli Parlimen Kalabakan sewaktu pertanyaan-pertanyaan MQT. Baik, dalam pada itu, Tun Dr. Mahathir turut memaklumkan kerajaan mampu untuk mengatasi shortfall yang berlaku ketika pelaksanaan cukai jualan dan perkhidmatan SST. Jelas Perdana Menteri, perkara tersebut ataupun shortfall tersebut berlaku pada permulaan pelaksanaan ST dan ia akan kembali normal dalam masa yang terdekat. Ketika waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri, Dewan turut dimaklumkan bahawa kempen boikot Malaysia yang dilancarkan warganet India di laman Twitter baru-baru ini tidak akan menjejaskan hubungan dua hala antara Kuala Lumpur dan juga New Delhi. Malah, kedudukan Malaysia di persada antarabangsa juga kekal utuh. Keyakinan itu disuarakan oleh Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah setelah menganalisis tren kempen itu yang kini disifatkannya telah berakhir. Jelas Datuk Saifuddin, meski dasar luar Malaysia mengamalkan sikap berkecuali, namun dalam isu penindasan hak asasi manusia, Malaysia perlu memainkan peranan proaktif tanpa mengira latar belakang. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Mahpantai Ahmad Fahmi Muhammad Fazil berhubung kempen boikot Malaysia sebagai respon kepada ucapan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika Perhimpunan Agung PBB ke-74 pada bulan lepas. Tun Dr. Mahathir dalam ucapannya menyentuh isu Jammu dan juga Kashmir dengan menyatakan bahawa wilayah itu telah pun ditawan meski wujud resolusi PBB. Dan kenyataan Perdana Menteri itu telah menimbulkan ketidakpuasan hati sesetengah rakyat di India. Ketika waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan, Dewan dimaklumkan bahawa Kementerian Kesihatan berhadapan dengan cabaran kekurangan peruntukan, kekurangan staf kesihatan serta beban tugas berlebihan dalam menyampaikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan Malaysia telah mengemukakan permohonan peruntukan dan perjawatan kepada agensi pusat khususnya bagi menangani keperluan di fasiliti baharu dan fasiliti yang telah pun dinaik taraf. Baik, kesemua pertanyaan dan juga jawapan yang telah pun dijawab dan akan dijawab oleh Menteri dan juga Timbalan Menteri yang berkaitan, anda boleh mengulang tayang ataupun mengikuti kami di YouTube Berita Nasional RTM ataupun kesemua platform secara dalam talian yang tertera di kaca TV anda. Baik, selain daripada sesi MQT dan juga waktu pertanyaan-pertanyaan jawab lisan, hari ini turut menjadi tumpuan dijangkanya adalah pembentangan dua rang undang-undang untuk bacaan kali pertama melibatkan rang undang-undang perbekalan 2020 dan Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Nasional 2019. InsyaAllah semuanya akan kami bawakan kepada anda terus menerus. Malam ini 10.30 minit malam langsung dari Parlimen 14 akan bertemu dengan anda. Teruskan bersama kami. Kita jumpa lagi esok untuk persidangan Dewan Rakyat. Saya Diri Zahru Hadian. Salam hormat. Assalamualaikum.